Anda tekan kosong untuk berhubung dengan pegawai kami. Selamat datang ke Suruhanjaya Pencegahan. Selamat pagi. Hello. Ya, selamat pagi, Encik. Ya, selamat pagi. Saya daripada SPRM Putrajaya. Apa tu? Tak, saya dapat apa call daripada nombor ni lah. Okey, berkenaan dengan apa tu? Entah, saya pun tak tahu. Okey, sebelum tu saya perkenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Azril. Dato' Mustafa, pengurus kanan daripada SPRM Putrajaya. Okey. Untuk pengetahuan cik, biasanya sistem operator takkan sambung direct ke bahagian saya. Melainkan ada kes-kes yang tertentu. Seperti cik ada buat pemindahan dana secara langsung. Atau ada buat transaksi besar keluar negara ataupun dari luar negara. Ada tak? Oh, tak ada lah pula. Dari sini kat sini je. Selangor ni je. Tak ada keluar mana-mana. Okay, sebelum ni cik ada tak berurusan dengan mana-mana pihak SPRM? Tak ada. Tapi kawan saya ada seorang. Okay, kalau tak ada tak? Ya. Kawan saya ada seorang dekat SPRM Putrajaya. Okey. Nama dia Mama Amin. Siapa cik? Mama Amin. Oh. Kenal ke tak? Bahagian apa dia cik? Dia bahagian perisikan. Oh, saya bahagian. Ya. Kalau dia kenal, saya, tak apalah. Kalau nanti saya berhubung dengan dia lah, Mama Amin tu. Dia bahagian. Okey, boleh. Kalau apa-apa, saya akan tanya dia lah. Boleh. Bahagian apa ya? Ya. Yeah. Encik bahagian apa ya? Penguasa kanan. Sorry? Penguasa kanan. Nama penuh cik apa ya? Muhammad Azril bin Datuk Mustafa. Muhammad Azril bin Datuk Mustafa ya. Muhammad Azril bin Datuk Mustafa ya. Ya. Kita pendek saya refer dengan kawan saya lah. Ya, boleh. Ke Putrajaya ya? Ya, Putrajaya. Kita pendek saya refer dengan dia lah. Okay.